Jumpa lagi. Kita dalam video ni kita akan tengok sistem pencernaan selulosa dalam ruminan. Okay, jadi ruminan ni salah satu contoh haiwan ruminan adalah lembu lah. Ha, haiwan lain kita ada kambing, unta, dia lembu. Dan lembu ni yang kita kena ingat dia ada empat bahagian perut. Ha, kalau manusia ni ada satu saja bahagian perut dia kan. Ha, kat perut tu lah ada pepsin, renin, dengan hydrochloric acid. Ha, tapi untuk lembu ni dia ada empat bahagian perut yang mana empat bahagian perut ni ada fungsi dia lah untuk dia mencernakan makanan dan daripada proses pencernaan itu ada nutrien-nutrien akan yang dia akan diserap. Okey. Ha, jadi dia lembu makan apa? Ha, lembu ni herbivore lah. Jadi bila sebut herbivore ni dia akan makan tumbuhan. Jadi kalau kita tengok selalunya dia makan rumput lah. Dia kunyah rumput. Dia bangun pagi tu jadi, dia pergi cari rumput, dia ragut rumput, dia makan, dia pergi lagi makan lagi, ma pergi lagi makan lagi, kan? Jadi, sepanjang hayat dia tu, ha, kerja dia makan je lah. Tak ada kerja lain lah dia nak buat, okey? Ha, jadi, dia akan makan rumput. Jadi, rumput ni, dia selulosa lah, okay? Ha, Dia ada dinding dia, dia panggil sebagai selulosa, dia ada dinding sel apa semua tu. Kemudian, dia nak pecahkan selulosa ni menjadi glukosa. Ha, dia tak makan kanji macam kita, tak makan beras, makan nasi macam kita. Jadi nak tak nak dia terpaksa kena ada satu sistem yang mana membantu dia memecahkan selulosa kepada glukosa. Sama juga glukosa ni akan ditukar jadi ATP. Ha, jadi ATP ni dengar banyak kali kan. Sangat-sangat penting ATP ni. Adenosine triphosphate. Okay? Ha, pengangkutan aktif, pergerakan tubuh badan. Dan semua sekali banyak proses dalam badan ni menggunakan ATP. Memerlukan ATP. Boleh ya? Jadi kita pergi dulu macam mana. Jadi empat yang pertama mulut lah. Ha, sini mulut. Okey. Mulut. Tukar lawan warna lain. Mulut. Itu mulut nombor satu. Mulut ni adalah tempat dia ada gigi dia lah. Dia ada special gigi dia tu. Dia tak ada lah gigi macam karnivor, macam kucing, macam anjing. Gigi dia tajam. Dia ada fungsi untuk membunuh mangsa dia. Ha, macam Lembu ni dia bukan karnivor kan dia tak ada lah sampai dia nak membunuh haiwan lain untuk makan haiwan lain tak jadi nak makan rumput saja dia tak perlu gigi yang tajam ganas macam kucing macam anjing macam harimau macam singa tak perlu ha jadi gigi yang dia ada tu dengan lidah dia dia akan digunakan untuk dia meragut rumput dan kunyah. Tapi bila kali pertama ni, untuk yang first ni, dia ragut rumput, dia kunyah dengan cepat. Dia tak perlu nak tunggu lama kunyah sampai 44 kali, 50 kali, 60 kali tak. Ha, dia kunyah sikit, dia telan lah. Ha, jadi dia telan rumput-rumput tu dalam bentuk bolus. Ha, jadi dia dah kunyah sikit, dia dah campurkan dengan air liur dia. Jadi dia terus telan, telan dalam bentuk bolus akan masuk ke esophagus lah. Ha, jadi dia masuk bolus dalam bentuk uh, bolus. Ha, dia masuk ke esophagus. Jadi tempat pertama kat perut tu dia pergi adalah rumen. Ha, jadi rumen ni adalah tempat pertama lah kat sini. Rumen, dekat belakang ni. Dia susahlah sikit sebab kita lukis dalam bentuk 2D kalau kamu tengok bentuk 3D ha kamu nampaklah kenapa dia pergi dekat rumen belakang tu. Ha jadi kalau cikgu kamu kat sekolah tu special sikit dia pergi beli perut dia tunjuk kamu perut lembu macam mana kan. Jadi rumen akan menerima bolus daripada esophagus. Ha, jadi dia akan terima bolus daripada esophagus sini, esophagus. Di rumen ni dia adalah rumah bagi mikroorganisma. Ha dekat sini banyaklah mikroorganisma. Jadi mikroorganisma ni dia bolehlah bakteria, boleh protozoa, boleh fungi, boleh, boleh duduk kat situ. Ha jadi dia akan membantu dalam proses pencernaan rumput-rumput ni. Jadi ada mikrob ni akan menapaikan dan akan memecahkan rumput-rumput ni. Selulosa ni dia akan pecah bantu pecahkan. Jadi dengan dia bantu tu dia akan dapat makanan dia sendirilah. Ha ni kita panggil sebagai mutualism. Nanti akan belajar dalam bab Uh, selepas respirasi ekosistem dinamik ok uh, ekosistem dinamik jadi mikrob ni akan menapaikan dan memecahkan rumput tu jadi bila menapaikan tu maksudnya dia akan keluarkan gula lah macam kita buat tapai lah kamu makan tapai kamu rasa apa rasa gas dia rasa manis kan padahal nasi itu yang dibuat tapai itu, mula kalau makan sebelum proses penapaian tu rasa manis tak? Tak ada kan. Uh, jadi selepas proses penapaian tu fermentation tu akan rasa manis. Sebab apa rasa manis? Sebab ada pemecahan uh, oleh uh, mikroba tu terhadap uh, rumput tadi terhadap selulosa. Pada waktu yang sama mikroorganisma tu akan menghasilkan enzim selulase. Jadi selu, hmm, selulosa akan dipecahkan oleh selulis lah untuk dia jadi glukosa. Glukosa. Okey. Ha, jadi ini adalah proses yang kita tak belajar detail lah ya. Ha, cikgu pun bukannya degree dalam apa ni animal husbandry ni. Jadi bukan dalam penternakan haiwan jadi tak apa lah. nak Uh, Pendidikan pendetailan dia tu Kemahiran dia tu Kefahaman dia tak apa nak detail Tapi ini asas dia lah uh. Jadi enzim selulosa dihasilkan oleh mikroorganisma Jadi enzim ni akan membantu dalam pemecahan selulosa menjadi glukosa okay. Kemudian dia akan bergerak ke retikulum Ha, uh. jadi di retikulum ni akan sambung tindak balas mikroorganisma Sebab bila mikroorganisma tu bertindak balas pada rumen ni pada makanan di rumen ni okey? Pada makanan di Roman Dia akan duduk dekat kawasan makanan tu Dia akan stay dekat situ lah Jadi bila dia stay dekat situ Bila makanan tu bergerak ke retikulum, Mikroorganisma tu akan bergerak bersama dengan makanan tu Boleh faham tak? Jadi makanan tu akan bergerak jadi mikroorganisma yang ada dekat rumen ni akan bergerak pergi ke retikulum. Jadi dia akan sambung cerna, sambung cerna. Okay? Uh, tindak balas mikroorganisma. Dia lebih kurang dengan rumen. Tapi dekat retikulum ni, ni retikulum nombor dua ni. Okay? Uh, dia ada satu proses yang dia akan muntah semula. Kalau bahasa Inggeris dia panggil regurgitate. Uh, regurgitate. Dia akan muntah semula Tapi dia tak keluar daripada mulut Dia muntah semula tu Makanan tu naik balik Pergi dekat kawasan Mulut ini ha, kadang-kadang kita nampak lembu tu kalau tak ragut, dia tengah duduk. Tengah duduk, berehat, bersantai kan. Di bawah pokok kan. Kamu tengok mulut dia tu still mengunyah. Dia kunyah aja. Ha, kalau malam pun duduk rehat pun kadang-kadang dia kunyah. Dia tidur mata dia tutup pun kadang-kadang dia kunyah. Sebab apa dia kunyah? Sebab dia ada proses rigi tetik muntah semula ada tu. Maksudnya makanan tu akan masuk balik ke dalam mulut dia untuk dia sambung kunyah. Sebab tadi mula-mula masa dia ragut tu Dia tak kunyah betul-betul Dia gigit sikit Dia kunyah sikit-sikit Dia campur dengan air liur, Dia akan telan ha, Sekarang ni Bila dah rigid tetik Dia dah duduk Dia tak ragut Barulah dia akan kunyah betul-betul ha, Kemudian barulah dia telan semula Okay Makanan di ke mulut Untuk dikunyah semula Makanan di dalam bentuk kad ha, Dalam bentuk kad Kemudian makanan yang dekat mulut tu Akan masuk ke omasum Ha, yang ni dia akan masuk ke omasum sini Okey, ruang dekat tengah-tengah ni dia akan masuk ke omasum omasum ni dia akan ada hasil pencernaan diseraplah ada sedikit hasil pencernaan contohnya fatty acid apa semua tu asid lemak akan diserap sebab tindak balas uh, dengan mikroorganisma ni pun ada tindak balas tu menghasilkan asid lemak ya fatty acid kemudian dia akan bergerak ke abomasum jadi abomasum dekat sinilah nombor 4 ni okey Ha, perut sebenar dia ada jus gaster dihasilkan di sini, kemudian akan ada sambung pencernaan lah. Ha, jadi dia akan bergerak ke usus besar, usus kecil dan akan buang lah najis itu. Okay, ha, jadi ini secara ringkasnya, ini adalah yang level SPM lah. Okay, ha, jadi kita tak pergilah sebab apa kalau masuk yang veterina tu dia akan belajar lagi detail lah tentang haiwan-haiwan ni sistem pencernaannya sistem pembiakannya apa penyakit-penyakit yang selalu mengganggu haiwan-haiwan ternakan ni serangga-serangga yang mengganggu haiwan ternakan ni jadi ini secara ringkasnya even dalam buku uh, buku teks yang cikgu guna ni cikgu ni guna buku yang matrikulasi dululah Okey dan juga buku diploma untuk sains tu ada juga guna buku biologi Campbell and Rees International Edition. Cikgu guna yang 8 edition punya pun tak detail sangat. Okey tak detail sangat. Yang cikgu ada ni yang tunjuk kat kamu ni dia very adequate lah. Lebih kurang sama dengan apa yang ada kat dalam buku uh, Campbell and Rees. Buku nama dia Campbell and Rees. Okey, Cambur and Rice Muka surat kalau kamu nak tengok 892 muka surat 892. Dia muka surat dia semua sekali ada 126 lebih. Okey, ha uh, dekat 1300 126 1267. Ha uh, dia per dengan 1267 ada 1267 muka surat, muka surat dia 892. Jadi kamu boleh baca lah kat situ Ataupun nak baca buku teks pun boleh juga lah Buku teks pun color dia pun cantik juga Dia untuk penerangan kepada bahagian ni Boleh ya Jadi cikgu ulang balik Pertama dekat mulut Rumput diragut Kemudian dikunyah oleh lembu dengan cepat Dibentuk dalam bolus Ditelan masuk esophagus Kemudian daripada esophagus Bolus-bolus tadi tu akan masuk ke rumen dia akan masuk ke rumen. Di rumen pula ada tindak balas dengan mikroorganisma seperti bakteria, protozoa, fungi. Bakteria, protozoa, fungi. Jadi mikrob ni akan menapaikan dan memecahkan rumput tu. Proses penapaian ni akan menghasilkan gula lah, glukosa. Jadi pada waktu yang sama enzim selulis pula dihasilkan oleh mikrob-mikrob tadi tu untuk dia pecahkan selulosa kepada glukosa. Okey, yang proses ni. Kemudian, makanan-makanan tadi akan dihantar masuk ke retikulum. Ha, jadi, retikulum dekat sini. Jadi, bila dia masuk ke retikulum, ada sambungan tindak balas mikroorganisma. Sebab apa sambungan tindak balas mikroorganisma? Mikroorganisma tu, dia bergerak bersama dengan makanan tu. Daripada rumen, dia pergi ke retikulum. Sebab dia ada bersama dengan uh, makanan tu. Kemudian, di retikulum pula dia akan muntah semula dia macam tapi dia tak muntah keluar daripada badannya dia naik balik ke mulut dia reji tetik dia panggil kemudian dia akan sambung kunyah jadi dia akan more fine rumput tadi dalam cebisan-cebisan yang besar akan lagi cebisan-cebisan yang kecil waktu ni lembu ni akan duduk lah duduk ke rehat ke pada waktu yang sama dia tak ragut rumput tapi dia nampak dilihat seolah-olah sedang mengunyah ok dan dia telan semula telan semula Okay. Uh, tapi makanan yang di tu dalam bentuk kad. Ditelan semula, makanan yang telan semula tu akan masuk ke omasum. Jadi hasil pencenaan akan diserap di sinilah lah antara tempatnya. Kemudian abu masum, perut sebenar, jus gaster dan pencenaan. Dan seterusnya dia akan pergilah usus besar, usus kecil dan seterusnya dibuang sebagai najis. Uh, kita tak detail macam manusia tadi. Okay, tak detail. Even dekat dalam buku Campbell and Rees ni pun dia tak cerita secara detail. Okay? sebab siapa yang uh, nak penditilan kepada sistem pencenaan rumina ni, uh, dia sama ada dia masuk dalam bidang animals, house boundary tu, okay? pentenakan haiwan ataupun veterina lah. Okay? Uh, nanti kita akan sambung pula kepada uh, haiwan rodensia. Uh, contoh haiwan rodensia ni ada arnab lah. Okay.